ngasih dia mau aku isa lupa kamu lah yang ngasih lagi itu laki nih laki itu lagi mau aku pun sini atau mayam aja hakcang keren nggak mudra lo nggak tahu di video jadi keret kan kereta ya atau kalau baju pos mayam interest tetap tapi ada sen mang su mang nah ngasih dia nganu bilai di mampu jadi bilai di nanti pagi tahun ni si kayak itu nasi dia Jung anu ni hai tar eh Jung anu jibe full roast tau rekhoy jana tau yore okay mai ro ghore hen na kanom ditau eh adu ga sile re adu ga alu tilau le re adu ga sigi gravy le re extra gravy ni extra gravy le re ud extra gravy le re okay adu ga sigi alai di green chili no green chili le re yara ga dia adu isana ga si tau posi ka I faul re ga hai di kanu je Nah ini cegah ada tali bisa. Nganu je, cara kui dia bego. Yum nganu thong mahi nungi yam hau eh. Ado si jodoh hau dah malai yadre. Yadre. Ado kita ada ni nasi. Ado ngasih si siem bagi mung tuju video muda ini takut cerak ya. Mata mem sang sange nung sange tak si je. Mem video je hau je memang mem ada like mem tentang nizari like mem tentang toksin biru mo. Subscribe masam tentang nama biru mo. Subscribe masa awam tu tau gila mo. English school tu tau mana masuk tu. Kecik sih ni sahro ni. Yang kat sini. English orang tara ke kita wajah mana betul. English tu fail loh iba. English orang tara kampus je. Tau kan mana. Aduh isagi Instagram link tu juga di description tapi cerong ke. Follow apa pun tak follow. Tau gila u. Kai, siapa yang drama oi di? Romance ni Mikey dia panggil kalle mana. Yang kat sini. Eka. Show. Bayi ramam tu ni memang ramam cerita leh na. Bayi ramam jadi ni ko, memang kita betul ko. Tapi nak jawab apa macam nak sini? Ayah taruh nana tu ke lah. Taruh ya, taruh nana. Okey. Wah, siapa kari he? Kongu kongu pergi. Nganu di malu dia miao bone. Amu kata nak cuci tu je. Haura. Mai dia apa sah? Ming Ming, hai ya kak. Ya kak. Tuh memang video sih mereka memang ada karena kerana trading platform mungkin matang kita kan panjaram ke bokok. Ada trading platform sih memang jadi binomo. Binomo hari memang trading platform sih aku lagi legal lama sung genuine web application nama kagne bawa. Kali itu hari memang tu mak si app store lama sung play store ni memang tu loh ini fangnya bawa. Aduh tu kan sih application sih aku ni 1500 per day earning tau biaya bokok. Aduh tu kan monthly 30,000 aku ni earning tau biaya. Aduh tu kan sih application sih aku ni tongan asset sing dah aku ni invest tau orang trade tau biaya bokok. Nah hari itu gold foreign currencies hari itu dollar sama sung euro ni sing dah aku ni trade tau biaya bawa. Sikit platform ni aku ni ihanan tau tu je asset select tau rumah tu nda forecast ni matang terlakat terma kah terlakat terah betul. Jadi memang ini example aja lakke. Sejauh ni 700 rupiah se trade tau re. Aduh graph se matang terah kau. Semasa tau tu naik nasi power ni pasal tu amount tu ilai nu withdraw tau biaya. Bukan teraga lagi bank account dah. Tapi binomo app sih dah kau ni 350 rupiah se minimum dah kau ni trade tau biaya kau. Lagi promosi use tau re double fundi kau. Hai beti 700 rupiah fundi ni ba. Aduh description dia ada link sih dek download tau biaya kau di 65,000 rupiah se demo account tu cangka tu ni ba. Aduh kau ni trading tau biaya ni ba. Tapi memang ini description ni, yang orang link sih dekik memang binomo app sih download tau biro use tau biro. Aduh tu pasal tu fundi ni hai beti thasa bikin tu mang bahai beti sudum lagi beti na memang section ni sana biro. Aduh di video ram sana. Are you ready? Yes. Show. Robot. 挺好的，你知道不 ？OK， 弟弟 ，3，2，1， is start。哎，小时候的老人 is start。好屌呀，不啦。呀，不是。 Juicy tau ya. Thank you.
哎，哎，上面没锅盔吗？等着。哎，是啊，给你个头抖的。没有关系的呗。嗯。你挣的啥子嘞？没啊。你们不要不许给大家好玩好玩 Oh my god 哇มันลุงดูแต่เกลี้ยงไม่ฮักใช่ไหมนี่มาเกลี้ยงยังเอ๋มาคงเหวี่ยงเลยมั้งที่ชะลุงอ่ะใช่ไหมชะลุเอ๊ะเอ๊ะชะลุเรียกยังฮะเดี๋ยวยังไม่ยังไม่ฮะกันนี่ยืดมาถึงอะไรจ๊ะติดตั้งแล้วกุ้งจ้ะกายมาลุงกับกินตัวกี่ตัวเองพอยังมาที่ยาวเด็กคนดีจังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวที่ชาลูเนี่ยครับที่กำลังชาเดี๋ยวหนอชิงนี่นะงั้นเราทวดไปสิไอ้กว่าเห็นแล้วปั่นมาเอาเชียมาลงดิเฮ้ยปากันชอบคุยอะไรเนี่ยยามันเลย怎么样？啊，有很多那个，
Ore. Adu ni apa punishment lom dalai deh. Nanti ya. Adu ni saya mau koy punishment lom dalai. Adu Ishan upah ni kari no tau tu posa punishment jadi kang dek. Kari no Ishan tau tu posa. Koy di pahong ni tu macam mana? Hush. Hush. Kari no pahong tu macam mana hari upah tu? Ah, saya tahu lagi. Punishment dia. Punishment je. Ekting tuhan dia. Nangis di wang angin dia na. Masih nunggu wang angin dia. Ekting tuhan dia. Ekting tuhan mana? Bahu waran ni he. War tu bini sini. Acha. Macam kena mana ba? Ekting sini asih ni. Ada gua itu ni ba. Ada gua ekting ni ba. Okay. Ekting hai bini ko. Si je war je suang angin tu ba. War suang angin ko. Ekting angin tu gua ba. Okay. War suang angin tu bini. Hala hala. Kau entah gua naik apa tu. Kau pas tu na. Ayi samjuk konabi itu oil ni. Hanya kata. Handal, ya betul. Ya le. Ready le, bah. Handal, wacung angin depan ni ko. Hamba, yang na halau bayi dah le. Punsi dah yang tiada nungai, bah. Ma pang bagi tap dah. Thamu yang dah halau bodoh. Film dah yang tahu dah. Adun tahu ni. Halau bah. Hoi. Nui tu ni ko. Nui ni nanti wang angin tu ni. Tahu apa tu dia? Mami yang kisah ni. Kau ni lalai. Aduh, balat balakan. Aku tak jahat. Lalai flop jadi. Mantai apa? Ada. Mantai apa? Kesukaan deh. Fajar kira apa? Aduh, miara. Miara apa sih tak? Ha, betul fajar itu lalai tu di jokar tak? Juga kesukaan deh. Nampak tak di jokar tak lah? Okay. Jokar ni pujau kan? Jokar kula eh marah deh ada. Ya, hehe. Aduh, gua. Si na yang tiada nuai terbaik betul eh. Semua nuai terbaik pun sih tak. Wara miki. Wara apa miki? Wara baik tak eh. Tanengai boleh terbaik. Nugi mau wong entah. Okay. Sama tada ke kau tu dia? Ya ya. Mana sahala kau tu ini? Ibu upper mana sahala aja? Mana upper? Sama ispiak terkagak oleh potre. Ayeng ini kau mah. Ya apa? Sina mu, sih bos eh, minyak leh lau lau kerja ni, tu mesti tak sah. Lau kerja ni, tak sah tak. Ah, mesti leh pun ni belum ada, na. Sih tengah lau kerja ni, bos eh. Ya, ni apa? Ya, tu saya tak jalan. Like for me, ini. Oh, like tu saya lah ini. Ah, like. Ya, ya ni apa? Ya ni apa? Siapa luar apa? Luar kita. Eh ni. Aduh, no senyap apa? Ikan yang yang mana ni posa? Ya, ikan yang nom tu tu ni posa. Mat rokok tu kan? Ah, gede. Main panis mian cepat naik dia. Naik, naik. Aini nabi budi itu topkan. Hantar aje. Masak di sumpah apa saja pak? Masak di sumpah apa saja pak? Dupi. Pasal apa yang dah sah bagi acting? Ngangang tu ngangang tu lah. Ngangoi, semua ngangoi. Aidi, ngahabit. Tapi itu tu aja ikhwa. Do wadi semua ngang bade. Masak pasal apa sah? Dupi ya pak. Dupi ni ko? Dupa atau dupi? Dupi ni dupi. Dupi na. Sumpah di pasal apa? Pasal apa yang sah betul? Beauty Plus ke pun dah pasal lagi tau ikhwa kamu tu. Ya, Instagram tu ke mending betul. Aduh, memang enggak. Yang pada apa sahabat tu natural. Si speaker jadi loit orang ke kau tu dia? Tahu lah, speaker loit bangdo. Main Instagram, nombor ki speaker leher apa ni maze? Ada itu maze, mungkin ki. Masam tu nak kanjari ni ko. Masam tu maze macam apa zain? Zain mantau peting. Fazer aí, não é só fazer aí, né?
보여줘. 맞아 보자. 우리 김이. 한가 따라가. 젤피들. 그래 그래 아비 잡고 놀래. 사이트레는 야 이렇게 야 로셔로스. 왜 생금지해? 대가리야. 톡 샘다. 갑게. 깜 보감도 얌나 거기 얌 사티 미는 갑라 나타가 얌 잉타파 미는 갑라 깜 미는 갑 미는 갑한지 하도 미는 갑보다 16톡 16톡 속도 있네 드라마 오케이 사티 미는 갑도 이제 시기지 시기 좀 치느냐 미는 후란람 후란 기회 보네요 후란 기회 되게 뭐 방어 간다 어 사티 후란 그래 나가 방어 간다 많아 Last one. Come in the net. I'm not Shitabangudo. Ninety Pokti, Nankusado, Maruya. I don't know. Nankusado, Timandi, think Taika, Koi, the Katalu guy. I don't know. My mentor, Adi pak ipak dia mingguan tu, tu aku tinggi kalle fulkan je fulkan muda. Adi ni orang hanya ni posen tu. Adi tak di muzi di yang tiada ngah orang sini kau. Ngah orang. Okey, adi tak, mazia. Mantau tu mungkin direction. Ayo, tahu. Sini posen tahu. Misi tu misi masak apa saja ni kau. Masak tu TV ni macam mana? Adi dong na. Adi misi tu kan, minum na bukan muzi masak apa saja ni kau. Mikir sih saja, tahu bukan muzi adi tak. Tak pun sih gitu, sih dah nih nilai kamu je. Masalah mati, sudah kata mina yang boleh kalah. Ayo cuma aje, aje experience tu ko. Mina kalau kamu kahat kimi tamu cinta orang kat smile si panggrene, mai jadi si yau grene, hai begini mai tu kalau kita cakap begini. Kalau mui cakap, tak ada cuma tu panagi hai buat tamu lagi. Lagi dia nak. Ada human behavior kimi nih, nato umat anda. Aduh, tamu itu power ko, apa power anda power ko? Tahu boleh dipahap. Mui boleh dia cuma. Mim tau bayar, macam tau nih bayar, cuma santai apa ni? Kalau mih hobi, paham tu ye tu hidup tu jangan mih wanda, mih kita mui tu cuma wan mado. Patang kampung hai tar. Kono hai mado. Kono hai lo. Ya haru mui panah kono hai tu. Wakan tu ya haru. Aduh dah, kawan tau nih kan. Mui tau tu posisi. Kudai nanai, bermi setu ini kau mui je. Nanteragana, kudai nanai bersetu kampung hai tar. Tu kau mau kampung sini kau gigi. Happyan serai bermi setaga. Happen sekarang itu tu puh puni kang di lak puni kang di mama anak tu lak puni kang di poy puni kang di by wiper tu. Susah kau kangga am sesal ni. Maja kau lihat poy lihat tapi poy je kang long hip pun saya tali tu ni. Kamu jadi kang berang. Kamu jadi matong merong kang mana tu? Kaji matong merong kang itu ni kau. Okay. Aye aje. Poy se aidi mi sihir kau mi aje mak tu. Mi niom cadap jut cadap nak kerja kau ikhlas. Kungang bahori mana? Pak kungang di taurane. Aini ni kau taruk tu je. Piendre. Ada macam mana taruk kau lah? Aidina, aku mana sihat ini pak? Nengun sihat ini kak. Mobile ni perlu mobile ini kau kami ini sihat kau tu pos. Mobile sih yang tu ni. Nengi video, nengi yang eman. Yang. Sihat yang. Macam tibung cara kau tahu yang. Macam tibung cara video kau kuyam view kuyam yang ni. Like kuyam yang ni. Macam sih kami ini. Dislike tau ke? Tiak. Eh, sini buat tu untuk saya ni kita tek. Ayuh, sini es. Masih tu sini masih nupas, masih kupal. Tadi ni masih nupas, masih ayuh nuram ya, masih tak cantik masih. Nuram yang tak cantik. Iru tu jangan dia mahu je kamen patut dapat kamu deh. Kamen iru tu pun nang sang deh tar mahu kamen patut nampi kamen patut pi nampu nampu deh tar. Nanti kita nak apa? Mie aja, pergi pek ekong yang kayu mungkin pun payah tu. Ah, maming aja tongan, duga sari pak. Video ni kami. Tibung lau, tibung cop. Aduh, nanti video ni mungkin lagi terbawa. Minai masalah ni, tengok. Tengok ni.
Sisi, di sini anda siang kau mungkin nampak ya, di rumah ini tu kok. Mama nak berkeram kau, mungkin kita tidak kau miman berkang bukara. Kau nak makuk pat pa, mama nak berkeram kau mungkin. Baik sih yang mai sih video yang ni, aku kira tahu je Facebook dah masih, baik dia challenge masih, masih minai man masih. Kan hari ni, siapa siapa baik share taruh ke kau baik. Yang pakai emoji, oh yang pakai, si mama. Aku tu percaya ni. Si mama nak berma, makuk pat pa, mama nak berma, mana sorry sorry tahu tu nama. Si yang share tu yang pat. Tie, pak tie, tik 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 trek. Loe, tam, kantum. Okay, ada sih. Bye bye, bye bye. Ya leko, kita yang lanjut lah. Ikan ni tahu kira ni mohon tu. Ikan tahu berapa? Ikan tahu ikan. Ikan tahu. Last kalau ber. Kau yang beti. Ya ni, kami ni ini. Patah betul. Kami ID ambil kira mana? Kami ini ambil jemuan, ambil jira. Tak lang tak, nama ni, nama ni. Spelling ni mungkin kaya, lele susu kaya hitam ni. Patah bukan ini. Kamu buat ni. English itu ini. English itu semua tolong orang kandung itu ini. Kau ini kaji sekunder itu, tamai itu tamak tiri dah. Kau ini metrik tak kandung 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 yang boleh kelihatan mungkin. Ini kandung. Aini orang. Neng orang mana cara kerja ni? Kau main dah. Aduh, mizu ni kau aini pindah kau tu je. Aina, sentan skipian. Hey. Sekarang siapa? Eh, tu pasal tu rezeki wahidu mah seling wat oi mengkre. Hey, tu ting. Lawan mereka. Sekarang siapa? Neng aduh neta di video later. Bukan apa kerja tu tahun he. Hey, memang bukan apa piun he. YouTube sih. YouTube sih tentang tahun ini tera. Tunggu cara ka. Nih aku ikutin jual lira. Aku je karena mengantar lawi. Aduh kepatut mengantar kami NP. Ada dah di. Siapa sih sa? Di sana nongai apa video apa? Panis mian NP ya. Ado memang nongai ni orang hantar tu zaman ni. Ado memang walau kiri ada. Jualan kiri awal sudah apa yang menasani kan tu nongak pio. Mak ye tinggal dia. Ia sudah bukan nafar nongak pio. Ya. Like the view tu. I like the view. Hai kita ramai. Like the view, memang like the view. Ada ke ayi sana pagi Instagram link tuju. Okay. From my account tuju ayi description dapat serong ke? Memang suju suju itu na. Ayi YouTube channel tuju. Nah, hong na hokalane kui kui itu na. Ada ke magi YouTube channel tuju apa yang view? Fitness kiki kari kiki magi daily vlog kiki tahu ni pane. Ada magi tuju kan tuju sanari baik tuju. Tuju siapa sana kono tuju tahu ni matamu sang dabi video tuju nampeng am dabi ne. Tu na ame nama tuju lagi bagi hai betara. Ada memang adiat pihak nampeng kita makta. Magi link tuju ayi sagi link tuju tu hapser serong ke? Ayi myshan YouTube channel link kahre kagwa. Ada memang suju suju itu subscribe tuju video mo share tuju lama. Ada kiki magi share magi tuju di karena apa yang pam pam kamu hek kami entah karena apa pamba atau karena betul lah Laura mai karena kami entah orang ni, nanti Laura ada yang dia leka, sure, aduh di, kau layak nak, yai free.